Salam sejahtera, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih karena terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Teman-teman yang saya hormati, ada satu pertanyaan dari seluruh rakyat Sabah. Saya wakili dalam video ini. Siapakah yang akan jadi Ketua Menteri Sabah? Sudah pasti kita ada pendapat dan cadangan yang berbeza. Nah, kalau kau tanya penyokong UMNO, sudah pasti dia akan cakap, Bung Mokhtar pun boleh jadi Ketua Menteri Sabah. Kalau kau tanya penyokong JRS, penyokong JRS akan cakap, confirmlah Haji Jinor sekali lagi jadi Ketua Menteri Sabah. Kau tanya Pakatan Harapan, mungkin mereka akan sebut nama Iwan Benedik. Kau tanya penyokong Gelombang Hitam, mereka akan meletakkan nama Dato' Verden Bahanda sebagai calon Ketua Menteri Sabah. PKDM, Wetrem Bahanda. Jadi begitulah, kita ada banyak cara berpikir, mindset kita berbeza. Siapa kita sokong. Tapi ada satu dapatan saya menarik daripada Facebook, Sabah Hot. Tidak pasti ini benar atau tidak, tapi kita mungkin boleh jadikan ia sebagai persoalan. Adakah Anwar sebagai Perdana Menteri mempunyai kuasa, pengaruh yang begitu kuat di Sabah, sehingga beliau boleh melobi calon Ketua Menteri Sabah dari parti PKR? Nah, itu yang menjadi persoalannya. Oke, sebelum kita teruskan, izinkan saya perkenalkan. Ini adalah transfer factor terapi imun. Kepada Anda di luar sana yang ada masalah sakit pinggang, sakit lutut, masalah jantung, buah pinggang, penglihatan, masalah kulit, dan apa saja masalah kesehatan Anda, termasuk kencing manis, 3 serangkailah semua. Terapi imun adalah jawaban kepada doa Anda. Sekiranya Anda ingin mendapatkan tips tentang terapi imun, Anda boleh menghubungi nomor yang tertera. Kalau betul Ketua Menteri Sabah ditentukan dari arahan luar, mana maruah negeri di bawah bayu ini? Sabah bukan catur politik Putrajaya. Rakyat bukan budak yang boleh digerak ikut arahan Anwar. Bila Haji Ji sanggup beri laluan atas arahan PKR, itu bukan kerjasama, itu penyerahan kuasa. Arahan Anwar, jadi sekarang siapa sebenarnya Ketua Menteri, Haji Ji atau Anwar Ibrahim? Dengan gambar di bawah, cerita politik Sabah. Haji Ji beri laluan calon Ketua Menteri Sabah pada PKR atas arahan Anwar. Soalannya. Jadi ini belum resmi. Kita pun, tapi saya yakin Perdana Menteri Anwar Ibrahim tidak akan melakukan begitu, karena Anwar akan berlaku adil. Saya rasa begitu. Dan lagi pun untuk calon Ketua Menteri Sabah ini adalah mengikut keputusan PRN 17. Parti mana yang menang, gabungan mana yang menang, dan siapa yang mereka setuju untuk mengangkat sumpah sebagai Ketua Menteri Sabah. Dalam ruangan komen ada yang kata ini akibat kalau campur tangan pemimpin Malaya. Kita tidak boleh terus menuduh lah. Saya rasa Anwar tidak sesuka hati untuk membuat keputusan sedemikian. Ada juga yang kata tolak JRS dari Sabah, undi Parti Sabahan, selamatkan Sabah. Kan si Haji Ji dan suku sakatnya ada kes rasuah. Terpaksa ikut sajalah. Kalau dia orang menang, kalau kalah lokaplah ceritanya. Ada yang berkata, kasih kubur itu JRS. Jadi, saya tidak kisah siapapun jadi Ketua Menteri Sabah, as long as rakyat Sabah kebajikannya dijaga, dan hak rakyat Sabah diperjuangkan sehabis baik, sehabis mungkin. Jadi, berkaitan dengan kenyataan ini, kita jangan terus percayalah kalau memang Anwar ini melobi calon Ketua Menteri Sabah dari parti PKR. Salam sejahtera, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih karena terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Saudara-saudara yang saya hormati, roti gardenia telah menjadi salah satu cerita yang paling viral. Rakyat Malaysia ramai yang mengamuk, terutamanya di Sabah. Rakyat Sabah mulai mengamuk dengan kenyataan salah satu wakil rakyat daripada Parti PAS
dan juga wakil rakyat daripada Kedah. Kenyataan Roti Gardenia telah menghina marwah orang Sabah. Apakah pandangan orang Sabah ini di mata pemimpin tersebut, adun daripada negeri Kedah? Dan akhirnya apa yang berlaku kepada beliau? Akhirnya kepimpinan Perikatan Nasional sendiri pun ada yang tidak setuju, terutamanya yang di Sabah. Bahkan ada orang Kedah di Sabah, saya tengok di media sosial pun menyerang wakil rakyat tersebut. Dan apa yang berlaku akhirnya, kita nantikan. Saudara-saudara saya amat hormati, sebelum saya teruskan, izinkan saya perkenalkan. Ini adalah transfer faktor terapi imun. Kepada Anda di luar sana yang ada masalah kesehatan, penyakit berulang, kencing manis, kolesterol, diabetes, darah tinggi, bawasir, gout, gastrik, dan apa saja masalah kesehatan Anda, mungkin terapi imun adalah jawaban kepada doa Anda. Sekiranya Anda ingin mendapatkan tips dan juga maklumat tentang terapi imun, Anda boleh menghubungi saya. Saudara-saudara, sekiranya Anda rakyat Sabah, orang Sabah yang menonton video ini, apa komen Anda kepada kenyataan adun tersebut? Ya, walaupun adun tersebut telah mengemukakan permohonan maaf, tapi bila sudah terlanjur kata, memang tidak ada apa lagi boleh dibuat. Nah, akhirnya menurut Ronald Kiandi berkait isu beri pengundi Roti Gardenia. Nah, menurut Ronald Kiandi yang juga pemimpin utama Perikatan Nasional ataupun Bersatu Sabah, Exco Kedah ni Palui katanya. Ada yang kata PN Parti Palui kah? Bungkus kau ni kali. Aduh, lucu betul lah. Jadi apa nasib kepada adun tersebut? Saya sebagai rakyat Sabah, rakyat Malaysia, saya sebenarnya memang tidak bersetuju 100% dengan kenyataan beliau. Tapi dalam masa yang sama, bila dia sudah mengemukakan permohonan maaf, ya kita maafkanlah. Tapi hakikatnya kita tidak dapat lupakan apa yang pernah dia lakukan. Nah, dengan kenyataan Ronald Kiandi bahwa Exco tersebut palui, bukan kita yang cakap, tapi Ronald Kiandi sendiri yang cakap. Ada juga yang cakap gingkau bah itu, dia kata begitu. Sebab Ronald Kiandi dalam PN, PAS pun dalam PN. Ada juga kata member kaulah tu yang palui, terpaksa geng lain tolong cover. Kunut dah makan, berbalik sedikit demi sedikit. Thank you lebay Jasin. Ada juga komen Gardenia, memalukan kamu juga bah, sama-sama palui. Rakyat Sabah harus pilih pemimpin tempatan yang makan rasuah demi memastikan mereka dapat hidup mewah bersama keluarganya. Jadi dengan kenyataan adun Kedah ini, di samping di Sabah ini ada PRN 17 yang akan diadakan. Adakah dengan ini PAS ataupun PN ataupun Bersatu ataupun logo PN yang akan digunakan untuk bertanding pada PRN 17 kali ini, menjadi parti yang terawal akan kalah. Kita dapat lihat untuk hari ini saja pun kita dapat lihat setelah kenyataan daripada adun Kedah tersebut yang mengguris hati orang Sabah, kita sudah dapat lihat kekalahan awal bagi PN. Jadi tuan-tuan dan puan, pilihan di tangan Anda. Berkaitan dengan isu ini, apa komen Anda? Hai, hello, salam sejahtera. Oke, saya kongsikan kepada Anda produk-produk yang saya tag dalam video saya. Ini adalah Jeep Buluwo Men Sling Bag. Ramai yang minat bag ini, Jeep Buluwo Men Sling Bag. Kita ada Korean style glasses ataupun kacamata style Korean yang sangat viral di media sosial. Kita juga ada NY Head Bucket. Boleh guna di mana-mana. Jalan-jalan, nak memancing boleh guna. Kita ada dua warna. Oke, ini adalah NY Head Bucket. And then kita ada perfume yang viral yang ramai suka. EDP ataupun Desandra Men Perfume. Ini Desandra Men Perfume. Kita ada Rexona yang menjadi kegilaan ramai, terutamanya kepada wanita. Rose Glow Rexona.
Dan kita ada smartwatch. Nah, Amazfit T-Rex smartwatch. Nah, semua produk ini saya tag dalam video, Anda boleh semak.